Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syekh Abuddin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube Channel terima kasih banyak Jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video, -video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat Baru-baru ni kita baca Di dekat dalam media sosial Ada satu kenyataan permohonan maaf Daripada protagonis Insight Yang mana kita tahu bahawa Protagonis Insight ni Banyak buat penyerangan-penyerangan Dan dia Banyak keluar kenyataan-kenyataan Yang tidak digemari oleh sebahagian pihak bahkan dalam video-video beliau pun ada mengaitkan saya dengan beberapa perkara yang saya tidak berapa begitu selesa lah. Tapi sahabat-sahabat, hari ini mungkin ada hikmah di sebalik apa yang berlaku apabila uh, satu tindakan saman dibuat oleh seorang yang telah difitnah oleh beliau dan akhirnya beliau meminta maaf atas arahan mahkamah. Jom kita baca apa yang disebutkan. Oh, uh, kita tak payah baca lagi, kita dengar dulu kenyataan kenyataan daripada dia secara video. Wah, dia ada kenyataan video, bukan sekadar bertulis. Assalamualaikum eh. dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Haris bin Muhammad Ismail ingin merakamkan permohonan maaf secara resmi kepada Nur Syakila binti Muhammad Saiful Islam kerana telah memfitnah Nur Syakila binti Muhammad Saiful Islam berhubung penularan dua buah video yang telah saya terbitkan, siarkan dan atau edarkan menerusi akaun YouTube saya di atas nama Pertukenis Inside seperti berikut. A. Kebenaran isu Ustaz Engku yang difitnah dan Syakila Saiful, uraian oleh Dr. Muhammad Haris Ismail yang bertarikh 2023 dan B. The Story Syakila Saiful dan anak Ustaz Engku yang bertarikh 2023. Selepas ini akan dirujuk secara kolektif sebagai video-video fitnah tersebut. Saya mengakui bahawa video-video fitnah tersebut adalah tidak benar dan fitnah yang telah mengakibatkan kesan kepada reputasi maruah dan nama baik Nur Syakila binti Muhammad Saiful Islam sama ada dari segi peribadi maupun profesional. Saya sesungguhnya amat kesal atas perbuatan tersebut dan mengambil tanggungjawab sepenuhnya atas tindakan saya. Saya sedar bahawa kenyataan-kenyataan fitnah tersebut tidak seharusnya dikeluarkan memandangkan saya telah menerima maklumat hanya daripada satu pihak sahaja iaitu bekas ayah mentua Nur Syakila binti Muhammad Safwu Islam tanpa mendapatkan penjelasan lanjut daripada Nur Syakila binti Muhammad Safwu Islam terlebih dahulu. Oleh yang demikian saya dengan ini menarik balik sepenuhnya kenyataan kenyataan fitnah saya menerusi video-video tersebut dan memohon maaf secara terbuka tanpa syarat dan ikhlas kepada Nur Syakila binti Muhammad Safwu Islam serta berjanji untuk tidak mengulanginya lagi terhadap Nur Syakila binti Muhammad Saiful Islam pada masa hadapan. Sekian, terima kasih. Jadi sahabat-sahabat uh, itu kita telah dengar kenyataan daripada Dr Haris yang telah mengaku bahawa dia telah memfitnah uh, apa dia Nur Syakila lah Syakila dan kenyataan fitnah berkenaan telah memberi kesan kepada uh, pihak yang mendakwa plaintiflah kot iaitu Nur Syakila itulah sahabat-sahabat kita nak maklumkan begini sahabat-sahabat ada beberapa perkara yang perlu kita perhatikan dengan lunak sebelum kita keluarkan reaction ada beberapa kenyataan dalam komen Siti Salmi Abdullah kata, subhanallah fitnah semakin bertumbuh dengan jayanya. Fitnah kemudian mohon maaf Apa jadi pada pengikut yang masih percaya pada fitnah tersebut? Mungkin nampak selesai di mahkamah, tapi mahkamah akhirat macam mana? Betul apa yang disebutkan oleh Siti Salmiyah. Apabila seseorang bercakap tanpa meneliti terlebih dahulu ataupun dia cakap main pakai Sembok saja, itu akan jadi masalah. Allah Taala sebutkan di dalam al-Quran dalam surah Al-Isra ayat 36, bada'a'ud billahi minasyaitanir rajim wala taqfu ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا Jangan sebut sesuatu perkara yang kamu tidak ada pengetahuan berkaitan tentangnya kerana pendengaran, penglihatan dan jantung hati kamu semuanya akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya, kalau kita nak sebut tentang sesuatu, apatah lagi berkaitan tentang orang lain. Kita perlu membuat siasatan, perlu buat semakan dengan teliti sebelum kita sampaikan. Jika tidak, dia akan jadi isu fitnah seperti ini, bahkan sampai terpaksa mengaku memfitnah dan akhirnya memberi kesan kepada orang lain. Sebab tu di dalam surah yang lain Allah Taala sebut <coughs> dalam surah al-hujurat ayat yang ke-6 Allah Taala kata ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binabain fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wahai orang-orang yang beriman jika datang satu berita kepada kamu daripada seseorang yang fasik Maka hendaklah kamu selidiki dengan teliti terlebih dahulu sebelum kamu nak sampaikan kepada orang lain. Kerana bimbang, jika kamu tak teliti, ia akan menyebabkan orang akan memfitnah orang berkenan atau menyebabkan satu musibah kepada orang lain di atas kejahilan kamu. Akhirnya, kamu sendiri akan rasa menyesal. Itulah yang disebut dalam surah Tahrim ayat 6. Jadi, sahabat-sahabat, kita kena hati-hati di dalam menyampaikan. Jangan main taram saja mentang-mentang dia daripada kelompok yang berbeza, mentang-mentang orang itu mungkin uh, agak mesra dengan kawan-kawan yang tidak berkawan dengan kita lalu kita pun keluarkan kenyataan seperti itu, ataupun mencari apa saja yang salah, lalu yang salah itu, yang kita nampak salah itu kita gunakan untuk nak menjatuhkan orang berkenaan, itulah yang disebut sebagai fitnah, yang akhirnya macam dalam kenyataan tadi dah mengiktiraf bahawa ia memberikan kesan kepada peribadi dan juga profesional orang berkenaan dan ini tidak dibenarkan oleh syarak bahkan ia sangat-sangat ditegah oleh agama Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam satu hadis kafa bil mar'i kadziban ayu hadditha bikulli ma sami' cukup seseorang itu dianggap sebagai pembohong apabila dia ni menyampaikan semua benda yang dia dengar tak kiralah benda tu okey ataupun tak okey dia tak tapih dah dia sampaikan saja asalkan nampak macam memberikan kemenangan kepada dia ataupun memberikan kesenangan kepada dia dia pun sampaikan ah yang inilah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam haramkan untuk dilakukan kerana kesannya akan jadi berat. Yang pertama dia adalah membawa isu-isu pembohongan. pembohongan. Yang kedua akan memberi kesan kepada mangsa. Orang yang menyampaikan kata-kata tuduh dia kata tak apalah dia kata aku aku sebarkan saja tak betul tak betul adalah kepada pemilik asal lah ha, itu tak boleh sahabat-sahabat sebab akhirnya kita yang akan dipertanggungjawabkan macam kes ni dia kata dia dah dapatkan berita itu kenyataan itu daripada pok mentua bekas pok mentua uh, Syakila tapi akhirnya kita kena tahu bekas pok mentua berkenaan pun tidak akan dipertanggungjawabkan dia pun tak akan dianggap sebagai memfitnah atau membawa cerita yang tak betul dan sebagainya dia tak ada kaitan dah diangkat tangan tapi kita yang menyebarkan itu kitalah yang kena sebab tu sahabat-sahabat Hati-hati di dalam menyebarkan Bukan sekadar berucap tentang sesuatu Tetapi menyebarkan sesuatu juga Perlu kepada disiplin dan juga tanggungjawab Adib Luqman Muhammad kata Orang nak buat react, kau nak react juga Tapi prinsip ilmu tak ada Asal boleh bedal, kau bedal Biarpun fakta ke laut demi membela kawan-kawan Tindakan yang kurang bijak Sebab tu sahabat-sahabat Kita kena hati-hati dengan perkara-perkara seperti ini Sebab akhirnya Allah Ta'ala akan bertanggungjawabkan Dengan apa apa yang kita sampaikan, jadi sahabat-sahabat moga kita tak ulang lagi kesilapan ini, bahkan kita terkena tahu bahawa Qawlu Zur ucapan-ucapan yang buruk ucapan-ucapan dusta ini adalah salah satu daripada dosa-dosa besar, sahabat-sahabat, saya jujur, sangat-sangat saya cadangkan anda untuk dapatkan satu buku tulisan daripada Imam az zahabi rahimahullah, yang merupakan seorang tokoh hadis yang terkemuka dia tulis satu buku yang berjudul Al-Kabair wa Tabiin Maharim. Dosa-dosa besar dan penjelasan terhadap perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Dalam bahasa Melayu kita bubuh nama mengintai 76 jalan ke neraka. Jadi sahabat-sahabat boleh dapatkan buku ni, saya letakkan link dekat bahagian description dan sahabat-sahabat juga boleh untuk WhatsApp saya, nak beli satu boleh, nak beli dua boleh, beli tiga boleh, empat boleh, lima pun boleh, tak ada masalah. Beli satu untuk diri sendiri, yang kedua bagi kat ke anak-anak kita untuk jaga untuk baca, bagi dekat kawan-kawan kita, bagi dekat adik-beradik kita untuk kita perhatikan dan supaya kita dapat melindungi diri kita daripada melakukan perkara-perkara haram dan berdosa. Kadang-kadang mungkin kita tak tahu, kita tak perasan sebab dah menjadi kebiasaan tetapi dengan membaca akhirnya kita dapat mendapat ilmu atas rezeki daripada Allah SWT. Ada boleh WhatsApp saya juga untuk dapatkan buku-buku berkenaan. Terima kasih banyak kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.